Tuan-tuan yang saya hormati, kata Allah, "U'iddat lil muttaqin." Disediakan syurga itu seluas langit dan bumi, disediakan untuk orang yang bertakwa. Subhanallah. Saya orang Ipoh. Tuan-tuan sini ada orang Parit Buntar, ada orang Batu Kurau, ada orang Selangor, ada orang Jati Pahang. Tapi bila kita duduk dalam masjid, semua kita sama. Inilah istimewanya Islam. Dia tak ada nak asing-asing. Ustaz orang mana? Saya orang Perak. Okey, Perak kiblat sana. Nah, sana. Kamu orang mana? Saya orang Negeri Sembilan, kiblat sana. Kamu orang mana? Saya orang Melaka, Lahabau. Ah, sana kiblat tuan. Ada tak tuan? Tak. Kiblat kita adalah sama. Yang bezanya ialah matahari dah masuk. Jadi minta pada pengurusi masjid nombor satu, di antara benda yang menjadikan panas ialah cermin. Kena tutup lubang cermin ni supaya tak jadi panas. Nanti pasang aircon pun tak sejuk. Pasal cermin ni dia masukkan haba panas. Jadi dah sampai masanya tuan-tuan, cermin ni tuan-tuan kena tutup. Tak kira lah buah bata ke, tutup dengan apa-apa sajalah supaya tak masuk. Abang kita tutup, tak jadi abang. Yang sini abang, kena panjat bubuh sini abang. Situ tak jadi tu. Ni atas ni. Tak sampai, kena panggil bomba. Oh betul. Sebab akan datang, saya nampak masjid tuan-tuan ni kena pasang aircon. Saya nampak masjid tuan-tuan ni satu hari nanti akan jadi imarah aktif. Maka siang malam orang akan datang masjid kita. Jadi salah satu fasiliti yang penting ialah penghawa dingin. Maka kita kena buat persiapan ke arah tu. Nanti lubang-lubang angin ni semua tak ada ni. Pasal apa? Kita pasal aircon. Sebab saya nampak tuan-tuan di sini ialah orang yang lapar. Saya nampak tuan-tuan depan saya ni semua orang lapar. Lapar apa? Lapar ilmu. Lapar pengajian. Dahagakan kepada ilmu. Buatlah pengajian siang malam pun tuan-tuan akan datang. Jadi jatuh kuasa masjid dah kena buat persiapan dah menyambut orang-orang yang lapar. Kita bukan lapar makanan, di rumah kita berselera makanan. Yang kita nak ialah lapar rohani kita. Lapar ruh. Dulu saya buat sekolah saya tuan-tuan hanya untuk 60 orang. Sekarang sekolah saya sekali buat kuliah 1,000 orang. Pengajian setiap hari 600 orang. Setiap pagi 600. Satu hari nanti masjid kita ni pun akan jadi macam itu. Sebab saya tengok taman baru nak ni. Ini semua taman muda-muda belakang. Jadi masjid kita pun kena buat yang terbaik. Hari ni saya cakap satu hari masjid kita pasang aircon. Saya rasa minggu depan dah ada orang wakaf ada aircon. Dah orang jumpa ada pengurusi, dah jumpa ada ustaz. Okay. Tak apa tuan-tuan tertutup lah. Sebab vitamin D ni bagus. Cahaya matahari ni vitamin D. Dia bagus untuk kalsium. Dia bagus untuk tulang. Dia bagus untuk osteoporosis. Osteoporosis ni bagus tuan-tuan. Pasal apa saya kata bagus? Sebab di dalam Al-Quran ada satu surah, nama dia Suratul Kahfi. Surah Al-Kahfi. Canggih tuan-tuan, Allah ni. Al-Quran ni canggih. Dalam surah Al-Kahfi tu, dia cerita tentang Ashabul Kahfi, pemuda-pemuda gua. Ada dua tempat yang mendakwa Ashabul Kahfi di tempat mereka. Pertama di Jordan. Kedua di Turki. Turki kata, gua Ashabul Kahfi ada dalam negara kami. Jordan kata, negara kami pun ada. Dua-dua tempat saya pergi tuan-tuan. Ke Jordan saya pergi nak tengok gua Ashabul Kahfi. Masuk dalam gua,
Tengok dalam cermin, tengok tulang nu ada, nu kubur ni semuanya ada. Bukan saya nak tengok tulang ke apa benda kan? Yang saya nak tengok matahari. Sebab dalam Quran sebut, pemuda-pemuda gua, dia tidur dalam gua, matahari naik, turun. Allah cerita detail, matahari tu naik. Bila dia naik, bayang mereka ke arah mana. Bila turun, bayang mereka ke arah mana. Nak tahu mana satu gua yang betul, tengok Quran. Quran bagi tahu, ialah cahaya matahari dia naik macam mana. Ayat 19 suratul Kahfi, wa tahsabuhum ayqaza wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhatal yamin wa dhatal shimal wa kalbuhum basitun zira'a bil wasid law ittala'ta 'alayhim lawallaita minhum firara wa lamulita minhum ru'bah. Ayat ni selalu saya baca. Ayat ni saya selalu baca bila saya tinggal rumah. Saya baca ayat ni. Bila saya tinggalkan kereta, saya baca ayat ni. Di rumah saya dulu, ada orang lempar air kencing. Dia botol kaca, dia baling daripada jalan, dia lempar, pecah. Di rumah saya dulu, ada orang ambil duit siling, dia tabur sepanjang-panjang pintu gate. Dah pintu gate pula, pintu gate. Duit siling tu dia susun elok, teratur. Di rumah saya dulu tuan-tuan, orang nak pecah masuk, dia kumpil gerai tingkap. Di rumah saya dulu tuan-tuan, ada orang bawa botol cuka, dia nak simbah muka saya. Oh dahsyat, jadi penceramah ni. Tuan-tuan ingat jadi penceramah ni seronok eh? Bawa botol cuka, nak simbah cuka. Bukan cuka makan, cuka getah. Cuka makan saya, benar. Polis datang. Polis datang. Tu belum masuk lagi tuan-tuan. Yang 4-5 orang lompat pagar rumah saya. Bawa kayu hoki. Tuan-tuan tahu? 4-5 orang bawa kayu hoki. Tuan-tuan tahu tak siapa yang rajin gaduh bawa kayu hoki? Tak tahu. Sebab ada orang masuk Islam. Saya bela dia. Dia masuk Islam, dia bawa anak dia. Saya kata duk, orang cari pasal orang nak ambil anak dia. Hang nak masuk Islam, hang punya pasal. Pasal apa hang bawa anak, hang bergaduh pasal anak dengan saya, mengena sekali. Sebab saya tolong letakkan mu'alah, bela. Kayu hoki tuan-tuan. Allahu Akbar. Jadi ada satu benda, satu ayat yang saya amalkan, ayat tadilah. Kalau saya tinggal kereta, pergi ceramah, naik petabang, tinggal kat airport apa semua, tinggal parking kereta jauh-jauh, takut orang pecah kereta, takut orang pecah rumah, takut orang buat jahat kat rumah kita. Ayat yang saya baca tadi ialah ayat tadi, wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhatal yamin wa dhatash shimal wa kalbuhum basitun zira'i bil wasid law ittala'ta 'alaihim lawallaita minhum firaran wa lam ulita minhum ru'ba. Insyaallah Allah jaga. Surah apa tu? Surah Al-Kahfi. Dalam ayat tu Allah Taala sebut, kamu kalau kamu tengok mereka tu seolah-olah kamu sangka mereka tu tidur, padahal mereka tak tidur. Wa tahsabuhum ayqaza wa hum ruqud. Kalau kamu tengok mereka, kamu rasa mereka tu sedang tidur. Ayqaza jaga, padahal mereka sedang tidur, kata Allah. Kalau kamu tengok Ashabul Kahfi, kamu sangka mereka tu jaga, padahal mereka tu tidur. Wa nuqallibuhum dhatal yamin wa dhatash shimal. Kami gerakkan badan mereka pergi ke arah kanan, kami gerakkan badan mereka pergi ke arah kiri. Wa kalbuhum basitun zira'i bil wasid. Dan anjing mereka terjelek lidahnya duduk di pintu gua, duduk tengok orang. Menakutkan orang, tak ada siapa teringin nak masuk. Law ittala'ta 'alaihim lawallaita minhum firara wa lamulita minhum ru'ba. Tak ada siapa teringin nak masuk. Allah tutup takut. Sebab tu ayat ni kalau ada tuan-tuan amalkan. Orang nak buat jahat, orang nak buat khianat pada kita, Allah jaga.
Tiap-tiap hari baca ayat. Tapi hak mana meniaga yang nak baca pula. Watah sabuhum, tak ada siapa masuk kedai dah. Ha elok. Yang tu ayat lain pula, tu kena belajar betul pak cik, kena belajar habis-habis. Baik. Dalam ayat kisah Ashabul Kahfi tu, Allah Taala cerita tentang matahari. Matahari sentiasa menyinari mereka pagi. Turun balik. Pagi. Esok naik balik. Pagi. Naik balik. Allah sebut cahaya matahari sebelah pagi. Sayang tuan-tuan orang kita ni. Bila sebut cahaya matahari. Hai. Hitam tak lagi. Panas lu. Ini bahasa orang kita. Hai. Panas ni. Hai. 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 Tengok kita Korea. Orang tua-tua dulu waktu matahari ni lah dia duduk berkebun. Waktu sekarang dah duduk sapu sampah masjid dulu-dulu. Sekarang anak-anak kita tak ada apa duduk main. Duduk dalam bilik pasang aircon. Dia tak kena cahaya matahari. Tuan-tuan, 309 tahun Ashabul Kahfi tidur. Badan tak reput, tulang tak reput, gigi tak reput. Allah bolakkan belah kanan, Allah bolakkan belah kiri supaya darah dia berjalan. Supaya dia tak melekat badan dengan tanah. 309 tahun dia orang tidur, bayangkan. Supaya darah berjalan elok, Allah bolakkan kanan, Allah bolakkan badan mereka belah kiri. Itulah kerja dia. Tapi sayang tuan-tuan, kita jarang bersenam. Kalaulah kita bersenam, kalaulah kita bersenam waktu pagi matahari naik, itulah waktu duha. Sekarang inilah tuan-tuan, waktu itulah kita berpeluh, waktu itulah kita buat kerja, tulang jadi kuat, gigi jadi kuat, badan jadi sihat. Allah sebut dalam Quran Suratul Kahfi. Jom lepas ni tuan-tuan, pukul 9.30, pukul 10 buat kerja. Kita dulu buat kerja masuk ladang. Berpeluh-peluh sekarang ni. Jom kita buat balik cahaya matahari ni tuan-tuan. Tapi sayang yang main cahaya matahari ni orang putih. Berjemur orang putih. Orang Melayu pula duk ngendak buat trup. Duk ngendak dugong. Aduh. Cepikir tuan-tuan dalam Quran apa benda yang tak ada. Semua ada dalam Quran. Sambung balik ayat terakhir, uiddat lil muttaqin, disediakan bagi orang yang bertakwa syurga. Apa dia takwa? Ha, balik pada ayat 59 At-Taubah tadi. Takwa ni banyak. Pertama taat, kedua takut pada Allah, ketiga menjauhi larangan Allah. Lagi Hamka kata rindu pada Allah. Apa lagi takwa? Cinta pada Allah. Apa lagi takwa? Redha kepada Allah. Apa lagi takwa? Sayang kepada Allah. Mengharap pada Allah. Itulah nama dia takwa. Dan Allah Ta'ala kata disediakan syurga untuk orang macam ni. Persoalan dia, kita rindu kepada Allah. Nak mengubat rindu, Allah Ta'ala bagi pada kita 5 kali sehari sembahyang. 5 kali. Saya sekolah saya tu ada surau besar ni lah, surau dia lebih kurang. Ada satu orang main cekak pinggang. Boleh jumpa Ustaz Kazim tak? Ustaz Kazim tak ada. Bila dia ada? Esok. Pukul berapa? Weh garangnya. Besok dia mai jumpa. Ya bang. Tak, saya nak komplain. Ya. Speaker kuat sangat. Masa bila? Masa azan. Ganggu saya tau. Saya bukan larang azan, tapi slow sikit. Garang. Ya nak sembahyang pun orang sini je. Ya bang, pukul-pukul sebab. Minta maaf.
Nanti saya slowkan balik. Kalau kita bergaduh dengan dia pun tak guna. Dia tengah marah pasal azan kuat. Tak apa, nanti saya slow balik. Seminggu lepas tu datang balik. Pasal apa tak slow? Rosak. Dia dah lus. Kami dah ejah nak bagi slow tak boleh. Dia tetap macam tu juga. Kalau abang boleh bagi sponsor hal baru, terus dia balik. Jenis tu pun ada.